Leo? Mana dog? Yang termasuk binatang apa? Dog. Dog. Mana lemon? Yang termasuk buah-buahan? Lemon. Mana kunci? Ini. Yang buat kunci pintu? Kunci. Di sini. Mana bird? Mana bird? Yang punya sayap? Bird. Mana strawberry? Yang termasuk buah-buahan? Mana pintu? Pintu mana? Pintu mana? Oke. Dia biasa kunci apa? Dia biasa kunci apa? Pintu. Gemesan ya, Lili? Gemesan ya? Dia pick mana pick? Pick say? Oing. Mana baju? Baju. Yang dipakai di badan? Baju. Mana nanas? Yang termasuk buah-buahan? Mana brokoli? Sayur-sayuran? Brokoli. Mana zebra? Yang punya belang? Siapa? Zebra. Mana kursi? Leo duduk di? Kursi. Dia menulis pakai? Pensil. Mana orange? Yang termasuk buah-buahan? Orange. Mana elephant? Yang punya belalai? Mana bear? Yang termasuk binatang? Bear. Mana shoe? Yang dipakai di kaki? Shoe. Mana apple? Apple. Yang masuk buah? Apple. Aduh, dia lagi kemas banget ya. Mana ball? Dia biasa jam-jam di? Ball. Mana grape? Yang termasuk buah-buahan? Grape. Mana kanguru? Termasuk binatang? Kanguru. Mana bi? Yang punya sayap? Bi. Mana selimut? Leo kalau tidur pakai? Selimut. Mana melon? Yang termasuk buah-buahan? Iya. Melon. Mana durian? Yang termasuk buah-buahan? Mana ant? Yang termasuk binatang? Mana kasur? Kasur. Leo tidur di? Kasur. Mana semangka? Yang termasuk buah-buahan? Semangka. Mana sendok? Sendok. Leo makan pakai? Sendok. Mana jiraf? Jiraf. Yang lehernya panjang? Jiraf. Mana tomat? Yang termasuk makanan? Enggak. Yang termasuk makanan? Enggak. Lihat dulu. Yang termasuk makanan? Emak. Tomat. Mana kol? Enggak. Kol say? Hu. Hu. Yang termasuk botol? Yang termasuk botol mana? Botol. Dia minum apa? Botol. Carrot mana carrot? Carrot. Yang termasuk sayuran? Cat mana? Cat. Cat sih? Meow. Meow. Hat mana hat? Yang dipakai di kepala? Yang dipakai di kepala? Hat.
Leo menonton di? Mana kiwi? Mana sebuah buahan apa? Mana lion? Lion say?